Okay. Saya ingin membuat pernyataan berkaitan dengan kenyataan media yang dibuat oleh calon bebas yang telah pun mengaitkan nama saya, yang mana beliau bertanding calon bebas ini di atas sebab kekecewaan beliau kerana saya selaku pemangku Ketua Anu Bahagian tidak dicalonkan. Sebaliknya pihak pimpinan telah pun memilih calon yang ada sekarang, Datuk Amiza Abu Adam. Sesungguhnya memang saya tidak pernah berhubung dan juga bercakap ataupun berbincang dengan beliau. Dan kalau sekiranya ada kenyataan-kenyataan yang saya kira jahat, dan juga ini juga boleh menjejaskan reputasi saya selaku pemangku Ketua UMNO Bahagian, bahawa beliau tidak pernah berhubung dan berbincang dengan saya untuk menjadi calon bebas ini. Justru itu saya ingin menegaskan, menyatakan kepada media bahawa calon bebas ini menyatakan pendiriannya ialah secara peribadi. Dan juga saya menegaskan bahawa saya tidak menaja beliau untuk bertanding sebagai calon bebas di PRK 036 Pelangan ini. Dia harap pihak media dan juga pihak ini pengundi-pengundi di Dun Pelangan ini tidak terpengaruh dengan apa yang diperkatakan, dipercakapkan oleh calon bebas ini. Tetapi kalau kita ingat bahawa calon bebas ini telah pun mengambil borang pencalonan ialah pada akhir bulan Ogos. Kalau tidak silap saya ialah pada 29 hari bulan Ogos beliau telah pun mengambil borang di SPR Kuantan, dan sudah tentulah beliau tidak tahu lagi sesiapa yang dinamakan oleh pucuk pimpinan parti untuk bertanding dalam senarai 6 orang ini. Dan saya rasa kalau saya pula ini ditawarkan untuk bertanding, kemungkinan juga beliau akan menggunakan isu lain. Justru itu saya maksudkan bahawa calon bebas ini mengaitkan nama saya adalah satu fitnah peribadi kepada diri saya dan juga kepada parti. Dan ini adalah satu fitnah yang saya anggap satu fitnah yang jahat dan juga tidak menasabah kepada diri saya sendiri. Saya tidak berasa kecewa, dan saya pun di dalam majlis pengumuman calon dulu pun telah terbukti saya bila pengumuman calon dibuat, saya telah pun bercakap, berucap di majlis tersebut bahawa saya sendiri selaku pemangku UMNO Ketua Bahagian ingin memastikan bahawa PRK ini di Pelangan ini kita tidak rela kalah. Pelangan tidak boleh kalah. Itu keadaannya. Cerita itu saya berharap bahawa seluruh jentera di peringkat cawangan dan juga dengan sokongan daripada bahagian-bahagian angkat, negeri-negeri angkat ini, ini adalah merupakan satu suntikan yang besar. Dan lebih-lebih lagi ialah dengan adanya panglima kita, iaitu Yang Amat Berhormat Dato' Sri Wan Rosli selaku pengarah pilihan raya ini, sudah tentu beliau mempunyai satu keazaman, dan kita menyahut keazaman beliau untuk menentukan pilihan raya Pelangan ini pasti milik UMNO dan milik Parti Nasional.